Okey, lor ni kita ada berada di main yang paling gila sekali. Oh, pening naik ni. Gila ni main Euro ni gila ni. Tengok ni. Gila, aku nak naik ni. Mari kita naik, mari kita naik. Keselamatan insyaAllah. Kita ada lock di sini. Kita ada lock di sini. Tapi oh, takutlah ambil ni. Yang takut. Tak takut. Tak takut. Tak takut. Tak takut. Berhenti dah. Berhenti dah. Oh, gila. Gila nak butuh.